Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar anda semua? Selamat petang, selamat bersiaran, selamat bertemu lagi seperti biasa saudara. Jam 5 petang ini kita melabun apa yang patut-patut kita labun. Apa khabar saudara Zali Pak Tam, saudara TikTok si saudara Muhammad Nazri, saudara Yah Bujang, saudara Hafizah Muhammad, saudara Jumari, begitu juga saudara Yoshari Jun, saudara Madam K, Puan Madam K, saudara Razi Manaf Arif, saudara Sabri Nuraini, Khairil Cinta ni, sedap nama tu. Lian YK, saudara Jumri, saudara Puan Rukiah Khalid, saudara Setil, Raja Kapur, saudara Samsudin, begitu juga Puan Hafifah Hazamat, Waalaikumsalam. Tidak ketinggalan saudara Sadam, saudara Fauziah Hazi, saudara Saminah Ramli, saudara Nek Syaiful, apa khabar? Saudara Nek, ini mesti di Kelantan tak, saudara Nek? Saudara Puan Suryati, saudara Razi Man Arif, salam perpaduan katanya. Saudara, petang-petang ni, jam 5 petang anda makan apa? Saya masih ada lagi kuih bahulu, saudara. Kuih bahulu ni kuih raya dulu, masih ada lagi, sedap lagi makan, saudara. Itulah, nak buat macam mana petang-petang begini. Nak cari apa goreng pisang pun susah sikit, jauh. Jadi yang ada adalah kuih bahulu, saudara. Kuih bahulu ni tak banyak mana tinggal, saudara. Tinggal segedak-segedak aja. Saudara Yusuf, saudara Abdul Hamid, daripada Kuantan. Cuaca panas memang sekarang panas, saudara. Begitu saudara Puan Salamah Yusuf, dari Kuala Pilah. Makan apa? Saudara Abdul Hamid, saudara ini Ama, saudara Malik, Awaluddin Osman, saudara Rahman, apa khabar? Saudara Syukur, itu juga saudara, kita lihat, jangan lupa lah saudara like, share dan subscribe. Saya nak tengok siapa teman-teman yang hadir lagi. Saudara Yuan Kasim, saudara Raja Kamal Raja Bazia dari Sungai Petani, apa khabar orang Sungai Petani? Puan Rubidin, orang Petaling Jaya, apa khabar Bi? Moga sihat bersama pasangannya, sihat walafiat dan berbahagia, doa saya. Saya sentiasa mendoakan anda semua sentiasa berbahagia dan sihat walafiat. Ya, saudara Yuan Kasim. Yuan Kasim, panas lit-lit di mana ni saudara? Panas ni, saya kawasan rumah saya pun cuaca mendung. Tapi waktu yang sama, panasnya, suara pun dah mula nak tak ada. Ya, Puan Hajah comel-comel, Waalaikumsalam. Saudara Muaz Slayer, saudara Samsudin Hamad. Bila panas ni saudara, suara pun rasanya macam kekeringan. Aduh, hai nak buat macam mana? Badan pun bukan sihat sangat. Fikiran pula tu kadang-kadang terganggu, sekejap okey, sekejap tak okey. Maklum sajalah dalam usia-usia begini saudara. Saudara Nordin Arifin, saudara Samsudin Ahmad. Apa khabar saudara? Di Kuantan cuaca ada sejuk, di Indra Mahkota. Di Indra Mahkota sejuk, mungkin hujan. Ya, semoga Rubidin sihat. Saudara Pak Mael, Waalaikumsalam. Tengok kiri kanan nampak guys saudara. Saya bersiaran daripada 3 channel. Ini admin masih lagi bercuti. Ya, saudara Pak Mael. Sebab itu sukar sikit nak tengok sana tengok sini ya, saudara Osman Ahmad. Waalaikumsalam. Saya insya-Allah pada 9 Jun nanti akan berada di Kuala Terengganu, saudara Wak Yoman. PEM, Wak Yoman PEM. Kalau saudara yang orang Terengganu, mungkin gawaknya saya akan berada di Terengganu. Ya, saudara Mahin Aqil, saudara Yang Ci. Pasal apa tengok gambar pemimpin kita dibuang masa perhimpunan Parlimen MSC? Dah dijelaskan Yang Ci. Dewan itu adalah dewan untuk disewa, bukan milik UMNO. Dewan tu, bangunan UMNO, tetapi diurus niagakan oleh Putrid. Jadi tiap-tiap kali macam terbaru ni gambar
perkahwinan anak Yang Mulia Tengku Anan pun tak ada gambar juga. Saudara Hashim alias Saudara Salama Yusof, dia kata minum petang makan biskut kering, biskut azan. Terima kasih Saudara Zulfi, Zulfly, Mahinaqil. Abdul Hamid kata ada apa di Terengganu, insya-Allah ada teman-teman mengajak saya memberi ceramah dan sebagainya. Insya-Allah saya akan hadir di Terengganu. Saudara Abdul Hamid, saya tak tahu macam mana nak pergi dengan kereta ke, nak naik ke kapal terbang. Usia-usia begini rasanya mungkinlah saya ambil kapal terbang. Saudara Am Kamal, Saudara Syarudin, mungkin. Jadi satu hari di Terengganu nanti bolehlah nak cari nasi dagang. Tak tahu pukul berapa flightnya. Kalau anda orang Terengganu, Saudara Abdul Hamid, boleh kita jumpa di sana. Minum petang ke, Puan Azizah. Sebab hari Jumaat memang saya tidak ada siaran waktu 5 jam petang. Jadi bolehlah kita bertemu, berborak-borak sikit, kita melabun secara live, bukan live dalam media sosial saudara. Kita melabun sama kita. Saudara Hamid, Nur Azizan from Alopong Su. Cuaca terang, windy, ini maksudnya berangin. Sejuklah tu. Di Alopong Su ni dalam kawasan Bagan-Serai rasanya, tak silap saya. Saya orang Perak tapi tahulah juga Alopong Su antara Bagan-Serai dengan Parit Bunta. Saudara. Jadi Puan Nur Aziah di Alopong Su. Saudara Kokish. Selamat petang Saudara Nur Ali. Apa khabar saudara? Jadi kalau anda berkesempatan mungkin saudara. Insya-Allah perancangannya begitulah. Sebab jam malam pukul 9, lepas tengah malam saya ada program. Dan mungkinlah pada hari itu saya buat siaran lewat sikit jam 10.30 macam tu. Ya, Saudara Muhammad Azmi Ali, apa khabar? Terima kasih. Sharing dan katanya. Jangan lupa saudara like, share dan subscribe. Itu saja yang saya minta daripada anda. Saudara Mahinan Aqil. Tak pergi Langkawi ke? Saya rasa panas begini, malas nak pergilah saudara. Saudara Lanon Darat. Bagi saya, sebab saya tak ada berniaga jual kapal terbang. Tak jual kapal pun. Dulu-dulu adalah saudara. Sekarang ni saya ingat biarlah. Kita tengok dari jauh saja. Lanon Darat, Waalaikumsalam. Nampak gayanya, tapi kali ini 5 di Langkawi besar, ramai, lebih kurang 600 katanya. Petang ni saya nak menyantuni juga tulisan Saudara Muhammad Azmi Ali. Saudara Yang Cik sedih katanya, pemimpin legend, jasa pada negara, walaupun semua pemimpin agung kita patut tak tahu. Yalah saudara, memang kita bersedih. Tapi tunggulah. Nak buat macam mana saudara dalam keadaan begini. Saudara Yan Iskandar. Saya tahu yang maksud apa-apa ini. Yang Cik itu tentulah bosku Datuk Seri Najib. Tapi sebab itu saya katakan sekarang ni, saudara, bila sesuatu menyangkut soal hukum, kita tak boleh nak campur tangan sangat. Saudara Mahinak katanya memanglah cuaca panas sekarang ni. Dan kalau saya nak pergi ke Langkawi pun sekarang ni tentulah hotel-hotel penuh. Ya, Saudara Samsul Anwar, saya cuba berhubung dengan teman-teman di Langkawi. Katanya ada hotel tapi jauh daripada tempat pusat pameran. Dan pusat pameran dua tempat. Nak sewa kereta pun mahal. Saudara, sekarang ni tak apalah. Kita izinkanlah untuk warga di Langkawi, lama sangat dah mereka tidak mendapat imbuhan. Jadi sebab sunyi aktiviti ekonomi dah 4 tahun. Saudara Joman, selamat petang. Saudara Lanon Darat, nak tanya pandangan. PRN Selangor ada peluang ke kerajaan perpaduan menang? Saya cakap teranglah saudara. Kita bicara malam nanti politik, tapi tanyangan saya saat ini tidak ada perubahan. Nampaknya memanglah di Selangor itu memang kekuatannya ada di kekuatan pada Parti Keadilan saudara. Saudara Mamayuh, apa khabar? Saudara Elias Muhammad, Waalaikumsalam. Saudara Din Mahasu, Saudara Alwina Stores. Saya tak nak bercakap soal politik, soal undi di AP dan sebagainya. Saya nak undi macam mana? Saya undi di Perak saudara. Saudara Afiq, terima kasih. Saudara Hasna Hussein, UMNO dah tak ada integriti dan maruah. Jangan gitu saudara, tak baik. Kita dulu pun kalau kita menyokong MCA, menyokong MIC itu, apakah kita hilang integriti? Itu keadaannya saudara, kena ingat. Saudara Hasna Hussein dia kata UMNO gali kubur sendiri. Macam mana pula tu? Belum pasti saudara. Politik ini adalah segala berkemungkinan.
Saudara Elias Muhammad, Saudara Din Mahasu, Saudara Azali Kasim. Selamat petang. Saya perlu ingatkan pada anda, dalam politik tidak ada teman yang berkekalan, tidak ada musuh yang berkekalan. Saya memegang prinsip saya mudah, saya. Kalau saya sayang pada seorang tu, saya tak sayang habis-habisan. Kerana saya yakin, tentulah, satu ketika lagi, orang itu akan membenci saya. Kalau orang itu benci sangat-sangat pada saya pun, tak apalah, saya bersabar. Kerana satu ketika nanti, adalah kasih dan sayangnya. Saudara Afiq, Hassan Hussein, kalau dia bergabung dengan PN, dia hidup ke? Tak apalah saudara, dan ni apa-apa ni, tak payah kita berlarut-larutan cerita politik, kita cerita malam nanti. Saudara Yang Cik, dia kata sedih UMNO lari dari perjuangan bangsa, hancur Melayu. Tak begitu saudara, tidak mungkin. Saudara Zulma Abdullah, UMNO adalah parti UMNO, parti warga bangsa Melayu. Kita je beranggapan, kita menilai, mendengar daripada apa orang cakap. Jadi saudara, tak payah kita cerita pasal dulu memang UMNO terbaik, tapi sekarang tak lagi PN terbaik. Macam mana pula saudara? Yalah, tak apalah, anda terpulanglah saudara Hasnah. Saudara Hasnah menyokong sana, sokonglah, tak ada masalah pada saya. Ini adalah andaian dan pendapat anda. Sebab bila sampai musim mengundi nanti, saya dia waktu hadir dari larut katanya. Bila sampai pada musim pengundian, rakyat menentukan. Kita tak tahu saudara, undi itu sulit. Siapa yang nak tahu? Macam mana buat bancian? Saudara ni dan Nijuk, dia kata UMNO Parti Keramat Pusaka Melayu. Dia kata saya yakin UMNO akan cemerlang. Saya dah bercakap berkali-kali saya, apabila kita mengalami masalah macam mana berlaku di India. Di India dulu parti Kongres kalah 2 penggal 3 penggal, tapi hari ini Saudara Hasnah Hussein tak boleh tuduh begitu, bukan pencacai. Banyak orang membuat istilah begitu saudara, tak payah nak bergaduh pasal ini saudara. Saya nak tunjuk contohnya parti Kongres di India, 3 penggal mereka kalah, tapi hari ini dalam pilihan raya terbaru, Parti Kongres menang besar pula tu saudara. Jadi tak payahlah kita nak bercerita soal itu malam nanti, saya akan ulas nanti saudara. Saudara Hamid Jumaat, apa khabar saudara? Saudara Rudi Mandut, betul. Ya, semua orang boleh sedih, tapi saya katakan, jangan kita benci sangat-sangat, jangan kita sayang sangat-sangat. Yang Cik, tak apalah, itu apa kata tu Razak, saudara apa ini, Yang Cik, selalu darat, dia kata, tak apalah saudara, jangan kita tuduh orang tu pecacai dan sebagainya. Ya, saudara Abdullah, tumpu undi atas pagar lagi baik, betul saudara. Ya, Seraya, keadaan sekarang ni, bila ada berlaku permasalahan, kita harus menyantuninya lah. Saudara pada Aidi, Syuhaimi, kalau ada warga yang cinta dan kasih dan sayangnya pada rumah kita, maka dia akan pertahankanlah rumah dia. Buat macam mana pun saudara, jangan, rumah tak salah, selalu saya katakan rumah tak salah. Yang salah kadang-kadang pemainnya. Tapi kadang-kadang pemimpin banyak hari ini, mereka mengamalkan politik persepsi, tuduh yang bukan-bukan tanpa bukti. Saya sendiri saudara, saya cakap terus terang saudara, 26 hari bulan ini, Tan Sri Muhyiddin akan dihadapkan ke mahkamah. Saya tak ada menjatuhkan hukuman. Saudara, begitu juga ada beberapa orang pemimpin PAS, kabarnya juga akan dibawa ke mahkamah. Saya tak nak jatuh hukuman. Tunggulah saudara. Jadi tiba-tiba kita nak bermain persepsi, buat apa? Akhirnya kita bergaduh sama sendiri. Ya saudara, di Sojif tak usah bergaduh. Jangan tuduh orang difitnah dan sebagainya. Ya saudara, Pak Joman betul. Saudara Muhammad Azmin Ali, dia minta saya mengulas tentang perjalanan haji dulu dan sekarang. Dulu saudara, ini kita masuklah. Sebab hari ini saudara, hari Rabu, jangan lupa hari ini hari Rabu 24 Mei. Kita tak mau cerita politik. Politik malam nanti. Ya saudara, saya tak apalah nak bercakap apa pun. Cuma saya minta satu saja saudara. Gunakanlah bahasa yang baik-baik bila melayari media saya ini. Saya tak akan usir anda, tapi fikir sendirilah. Saya tidak mahu bercerita sesuatu benda yang tidak betul. Benda yang kadang-kadang diambil daripada plug from the sky. Kita kutip daripada langit, sedangkan cerita tak benar. Kita harus berpijak di bumi nyata. Saudara, tak apalah. Saudara, apa pun jangan kita bergaduh sama kita, saudara. Saudara lihatlah di parlimen. Saya tengok tadi di parlimen bergaduh perempuan-perempuan masuk dalam coffee house, dia mereka duduk. Kita rakyat di bawah ni yang bergaduh bagai anak rak. Saudara Hussein, saudara Suhaimi. Tak ada artinya, saudara, kita melihat dan kita membuat tuduhan yang bukan-bukan. Baik, saya ingin menyantuni cerita tentang saudara Muhammad Azmi Ali. Dia minta saya beri pencerahan
bagaimana orang dulu-dulu pergi ke Mekah. Saya masih ingat lagi saudara, satu ketika dulu Allahyarhamah Ninda saya berangkat ke Mekah. Tapi masa tu dalam sekitar tahun 70-an. Kebanyakan warga kita menunaikan haji menggunakan kapal laut saudara. Dan pelayaran daripada ada yang daripada Pulau Pinang, ada daripada Pulau Kelang. Selalunya rasa daripada Pulau Kelang dan Pulau Pinang, ada juga daripada Singapura. Dan kebanyakannya mereka menaiki kapal. Nenek saya pun pergi buat haji pun naik kapal. Berbulan saya. Bukannya 1 bulan. Berbulan juga. Jadi bila balik bertanya dengan dia, Wan macam mana ceritanya? Dia kata, jenuh lah katanya naik kapal ni. Tapi bukanlah ombak kuat, tidaklah sangat. Dia kata, tapi dalam perjalanan ada juga ini jemaah yang meninggal dunia dalam perjalanan ke Tanah Suci Mekah yang menggunakan kapal. Dia kata, jadi apa jadi pada mayat tu bang? Dia kata lepas disemayangkan maka sedih juga. Dia kata dia tengok mayat itu diturunkan ke laut. Artinya kuburan tak sempat untuk berpijak di Tanah Suci Mekah. Terpaksalah sebelum sampai ke Pelabuhan Jeddah, maka mayat itu dikuburkan di lautan. Katanya sedih dia tengok, ada satu ketika tu dia kata dia tengok bila mayat terjatuh saja disambar oleh Jaws ataupun U saja. Dan ada juga balik pun bila sakit naik kapal meninggal. Begitulah keadaannya dulu secara susah. Tapi kita yang mengantar seronok saudara, ramai. Ada saudara mara yang mengantar bila dengan lambaian, dengan tangisannya, sedihnya saudara. Itu keadaannya. Apa khabar saudara Abdul Ghaffar Ibrahim, Tok Hamid, Tok Wan saya dulu naik kapal Bunga Raya pergi ke Mekah. Betul saudara. Saya tak tahu nama kapal itu. Tapi saya ingat lagi arwah Wan saya pergi, opah saya pergi ke Mekah menaiki kapal laut. Saudara Syahid, Syahid Nur dia kata atuk saya naik kapal laut. Lama juga nak tunggu dia balik. Betul saudara, berbulan-bulan. 3-4 bulan lah saudara. Saudara Rabuddin Pasarat, apa khabar? Tapi bagaimanapun selepas itu banyak menggunakan penerbangan. Saya pergi ke Mekah menaiki penerbangan daripada KLIA waktu itu. Jadi bagusnya saudara kalau kita naik pesawat yang dimiliki ataupun pesawat Qatar Airline ke ataupun UAE saudara, dia dalam pesawat itu ada tempat kita boleh solat, ada kawasan boleh solat, ada ruang untuk solat, dan juga pilot ataupun juruterbang itu akan beritahu pada kita. Dia kata artinya kita bolehlah memakai ihram. Jadi artinya tak payahlah sampai dekat airport tu, dekat pelabuhan dekat lapangan terbang tu dengan memakai ihram. Saya bila pakai ihram tu satu aja masalah saudara. Kain ihram ni kita tak boleh pakai seluar dalam. Itu masalah saya. Jadi saya tunggu untuk buat ihram. Pakai ihram baru sampai di Jeddah dan terus buat tawaf sunat. Saudara, belum lagi musim haji. Dan di Mekah dia musim haji itu akan tertakluk pada pengumuman daripada pembesar Arab. Dia kata besok musim haji barulah kita berangkat daripada kota suci Mekah pergi ke Padang Arafah. Naik bas tak jauh pun sebenarnya daripada Arafah daripada Mekah ke Arafah tak jauh. Tetapi kerana waktu itu semua bas banyak, orang ramai, berjuta manusia. Jadi perjalanan perlahan-perlahan. Dan ibadah haji ni saudara ialah satu ibadah yang tidak ada bacaan wajib. Kalau kita solat macam sebentar tadi kita saudara kita solat waktu asar. Dia ada kita baca Fatihah, lepas tu ada surah surah-surah sunat, surah-surah yang kita baca. Kemudian ada kita rokok, kemudian kita sujud. Duduk antara dua sujud, ada bacaannya. Tetapi untuk ibadat haji tak ada. Kita mula saja memakai ihram itu dengan niat, sengaja aku memakai ihram ini untuk menunaikan ibadat haji kerana Allah SWT, maka berjalanlah. Tapi selalunya banyak orang kena silap. Mereka kalau pergi awal, ini penerbangan awal, kena pesan pada saudara kita. Kalau penerbangan awal tu eloklah buat umrah dulu. Sebab lepas buat umrah, bolehlah kita tanggalkan kita punya ihram dan boleh berpakaian biasa. Selepas itu, dah balik ke hotel. Bila sampai nak pergi musim hajinya, apabila pemandu-pemandu kita yang buat haji, dia bagi tahu. Besok kita akan
mula berangkat ke Arafah. Dalam hotel kita baru kenakan pakaian ihram tu. Kalau daripada katalah sekarang, macam sekarang ni banyak penerbangan dah bermula. Sedangkan musim haji, tarikh hajinya lambat. Belum lagi saudara, saya ingat mungkin dah sebulan lagi. Kalau sebulan atau 2 bulan saudara, bayangkanlah. Sebab setiap kali bila kita dah pakai mengenakan ihram, kalau kita tanggalkan, kita batalkan ihram itu, kena dam. Itu keadaannya saudara. Saudara, rombongan Cik Kiah hantar peserta haji dulu-dulu. Saudara Abdul Hamid, betul saudara, ramai. Waktu saya zaman opah saya ramai. Berada rombongan. Berkereta, duduk. Sebelum kapal tu berjalan, berlayar kapal itu, semua duduk makan, minum dengan opah, huan saudara, mara apa semua berkumpul saja. Tetapi saudara, apabila kapal itu, apabila saat fluid ditiupkan, maka waktu itulah terasa kesayuan yang teramat sangat saudara. Sayu saudara, bila azan dialunkan, bila kapal mula meninggalkan pelabuhan, bila kapal meninggalkan dermaga kapal itu saudara, Allah, sedihnya saudara. Tapi kita waktu itu kecil jugalah, menangis lah. Sambil kita melambai-lambai tangan pada Arafah. Masih saya ingat lagi saudara, peristiwa itu. Saudara, baru lepas sarat, nenek dan datuk saya dulu pergi ke Mekah, siap bawa batu nisan. Tak ada saudara. Di Mekah pula perkuburannya, perkuburan Baqi itu, siapa saya meninggal begitu, dia laju saja saudara. Dia tak ada macam kita di sini. Arwah mak saya pergi Mekah dulu juga naik kapal saudara dari Pulau Pinang. Dia naik kapal tu siap bawa bekalan dengan periuk belanganya. Sedih saya bila fluid itu bergerak atau bila kapal bergerak dari dermaga tu, saya menitiskan air mata. Seolah-olah kita sudah tidak ada pertemuan lagi. Ia ada perpisahan. Sehinggalah apabila mereka kembali ke tanah air dalam 4 bulan kemudian, barulah kita rasa. Sebab itu dulu-dulu tu saudara, bila jemaah haji yang pulang tu, kita peluk, kita cium, mendapat berkatnya saudara. Saya pergi, saudara Syahid Nur, saya pergi tahun 2011. Tapi saya tidak mengikut tabung haji. Saya ikut cantum emas satu syarikat yang menguruskan. Tak ramai, lebih kurang dalam, tak silap dia saya dalam 200 lah. 200 jemaah. Di Mekah, tinggal di Hotel As-Safa. Masa di Madinah, tinggal menginap di Hotel Hilton. Dekat saja, lebih kurang 50 meter je daripada Masjid Nabawi. Saudara, tapi bila kita saudara, bila saudara berpeluang menunaikan ibadah haji itu, saudara, bila kita berada di padang Arafah, barulah kita tahu siapa diri kita saudara. Saat itu tidak ada sesiapa pun yang ada perbezaan. Semua putih memakaikan ihram. Dan yakin saya, kalau lelaki itu tak pakai seluar dalam, saya tak boleh ada pakaian berjahit. Yang ada pakai tali pinggang aja ikat. Dan tak boleh pakai topi. Tak boleh menutup kepala. Duduk pula tu dalam kemah. Panas, terik apa semua. Duduk sambil apa yang kita buat, banyakkan berdoa, kita solat sunat, kita berzikir. Itu daripada perjalanan daripada Kota Mekah pergi ke Arafah. Sehari saudara. Lepas tu tengah hari itu adalah khutbah haji. Betul saudara, Johan Kelabu yang perginya seorang tapi mengantarnya satu rombongan, satu bas, bukan satu bas, berkereta-kereta. Arwah ibu saya pergi Mekah, dia menumpang keluarga sebab arwah bapa saya pergi kemudian. Dia pergi kemudian dengan isteri ketiganya. Jadi arwah ibu saya dia pergi menumpanglah saudara yang terdekat dengan beliau. Jadi ada lebih kurang 7 orang daripada kampung saya. Saya ingat lagi saudara. Dan pergi ke sana dengan masak sendiri. Memang pun sebab dulu-dulu bukan macam sekarang. Sekarang semua ada caterernya. Dan makanan di Mekah kebanyakan standard je lah saudara. Tak ada apa. Ya, tukang masak macam saya alami di hotel ke, sama ada di hotel. Kalau di Arafah, dia bawa bekal lah dalam plastik tu, dalam bekas makanan. Duduk, tapi makanan pun tak terasa, tak ada keenakan saudara. Sepanjang saya, ini pengalaman saudara, sepanjang saya menunaikan ibadah haji waktu berada di Arafah, yang saya ingat adalah beginilah gambarannya waktu kita berada di alam akhirat nanti. Dan berdoa untuk kebaikan ibu, untuk keluarga, keselamatan diri kita dan teman-teman. Selepas daripada itu, besoknya saudara, sekitar jam 7 malam kita bergerak sebab kita kena bermalam di Muzdalifah. Tak ada apa pun saudara.
Ya Allah, letih lah saya. Malam di Muzdalifah tu memang kadang-kadang menyakitkan hati saya. Tapi kena sabarlah. Sebab di situ kita mengutip batu untuk melontar bila kita berada di Mina. Jadi tunggu malam. Dan semua jemaah kita, saya punya kumpulan lebih kurang 40 ke 50 orang, terkepung dalam kandang. Pemikiran kotak tu dalam, walaupun di Tanah Suci Mekah ada juga tak kotor kita juga ada. Fikirnya, macam inilah gamaknya lembu-lembu tu nak disembelih, ya. Duduk dalam kandang, tak boleh bergerak. Tak ada ke mana malam, tak ada apa, tak nampak. Saudara duduk, kutip batu. Kemudian, barulah bergerak. Selepas segelincir nak subuh, baru bergerak pergi ke Mina. Di Mina pula, duduk dalam kemah. Selama 4 hari. Untuk melontar. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, saudara. Selepas melontar, barulah kita mengadukan tahlul. Tapi sebenarnya kalau kita dah melontar kali pertama tu, kita boleh buatlah tahlul awal. Tahlul awal tu bolehlah kita menukar pakaian supaya tak kena dam. Daripada Mina kemudian balik ke Tanah Suci Mekah. Lepas 4 hari tu, saudara, ada juga kawan-kawan yang lain jemaahnya, mereka jalan kaki je daripada Mina pergi ke Kota Mekah balik, saudara. Tak jauh sebenarnya. Kawasan persekitaran. Jadi lepas itu barulah masuk ke Masjidil Haram, kita membuat tawaf. Lepas tawaf kita sa'i. Saya dalam banyak-banyak ibadat, ya, yang saya letih sangat ialah sa'i. Jarak tak jauh, saudara. Jaraknya saya ingat dalam lebih kurang dalam 100 ke 200 meter saja. Tapi bila kita berjalan berlari anak tu, sakit rasanya kaki. Mungkin waktu itu sebab saya kata pemikiran otak kotor kita. Saudara Azlin Abdullah, boleh ngeteh ke? Boleh ngeteh, boleh. Ada orang buat ada juga mereka yang buat gerai, bukan gerai lah. Letak meja tu, jual roti, jual teh, kawan-kawan boleh duduk borak tu. Tak ada apa, saudara. Jadi bila saya lepas saja kita sa'i, habislah tahlul. Usailah kita melaksanakan ibadat haji dengan penuh kesyukuran. Itu ya, saudara. Satu ibadat yang tidak ada bacaan wajib. Sebab itu saya kadang-kadang pergi ke masjid, saya dengar mutawif ke, ataupun orang beri penjelasan, memberi penerangan untuk ibadat haji. Ada ceritalah kena baca itu, baca ini. Saya kata kenapa menyusahkan? Malah kadang-kadang jemaah tu dekat satu buku ni, saudara. Doa-doa yang perlu dibaca. Bila kita membaca, terima kasih saudara Puan Maktamah. Lama tak dapat tengok katanya, Puan Maktamah. Sebenarnya saudara, kadang-kadang doa ni, tak tahu ini pengalaman saya dan pengetahuan saya. Saya minta maaf saudara. Mungkin saya salah. Bagi saya, kalau kita berdoa, yang penting apa yang kita nak cakap. Sebab itu kita percakapan, kita bicara kita dengan Allah. Waktu kita solat, kita sujud, letak kepala kita, hinanya kita ni saudara, sujud kepada Allah SWT, saudara. Waktu itu kita bercakaplah, kita minta lah. Yang boleh, surah Zafir, surah Yusri, Tajri, ya Armin. Bagi saya lah, pandangan saya. Mungkin saya salah. Sebab saya bukan pandai bahasa Arab. Dan kita kadang-kadang bila baca doa tu, kadang-kadang tersalah sebut macam mana. Sebab bahasa Arab ini bahasa yang terlalu halus dan terlalu seni. Warga Arab, sebelum baginda Nabi Muhammad SAW mendapat wahyu, warga di Tanah Suci Mekah apa semua, mereka memang gemar kepada bersyair. Jadi orang yang membaca sastra syair, saudara Yusuf, apa hal ni, saudara? Tak payah cerita pasal politik. Orang cerita pasal Mekah nak tarik balik saya politik. Jangan, saudara. Saudara Kazaman, dia tak payahlah, saudara. Nanti kita nak, kenapa mencarut-carut apa semua, tak payah. Tak payah, saudara Kazman. Kita bercerita ni, cerita hari baik bulan baik ni, saudara. Jadi ini yang saya lihat, yang saya alami, saya mengatakan bila kita berdoa pada Allah, kita berdoa dalam bahasa kita lah. Macam mana nak bercakap dalam bahasa Arab? Sebab Arab ni bahasanya terlalu seni, saudara. A dengan I boleh berubah. Kuliah dengan kuli, kuliu, kulwah. Ayat-ayat kita, kalau kita salah baca, bayangkanlah, saudara, minta lain, dapat lain nanti, saudara. Saudara Mbah berlangkun, dia kena jual panas. Saudara Matalib Maknun. Itu keadaannya. Jadi sepanjang saya berada di Mekah, saya bercakap dalam bahasa Melayu. Bahasa saya lah. Saya yakin Allah SWT tentu faham sebab dia yang mencipta bahasa ini. Setiap kali bila saya tawaf, saudara, 7 pusingan, Allahu Akbar, sebut baca tu. Nah, itulah bahasa Arab, Allahu Akbar, membesarkan keesaan Allah. Tapi bila sampai, dia ada 4 daripada Hajar Aswad, kena sampai Hijir Ismail, kena belakang, itu katanya tempat kita
berdoa, minta segala tobat, segala kesalahan kita lakukan. Sebenarnya saudara, bila kita melakukan ibadat haji, barulah kita tahu kecilnya kita ini, saudara, di sisi Allah kita nanti macam abuk rokok, saudara. Saudara bayangkanlah, saudara, dalam satu abuk rokok, yang banyak dia punya abuk-abuk tu, saudara. Kita lah macam itulah, saudara. Dalam bahasa Inggeris dia panggil, in the eyes of God, we are nothing. Di kacamata Allah, kita ni tak ada apa-apa pun, saudara. Jangan nak add lah, jangan nak puji parti itulah, pemimpin itu, pemimpin itu. Tak payah, saudara. Berbicaralah perkara yang benar. Sebab bagi saya merasakan di sisi Allah apa yang kita lakukan, ketulusan hati kita itulah yang memancarkan cahaya untuk Allah melihat, oh ini hamba aku yang saya taat padaku. Itu, saudara. Dan tidak ada darjat. Saudara, jangan fikirlah soal Tan Sri, Datuk Sri, tak ada. Sebab bila sampai waktunya turunkan jenazah, nama pun tak ada dah. Cuma akan disebut waktu talqin dibacakan. Lain tak ada, saudara. Jadi apa yang kita fikirkan saat kita nak cakap besar, nak cakap bergaduh dengan orang, tak perlu, saudara, yambu. Tak ada, bagi saya lah, bila saya dah pernah mengerjakan ibadat haji pada tahun 2011, saya melihat benar. Sebelum tu saya melakukan umrah berkali-kali, bukan sekali, berkali-kali. Tiap-tiap tahun 2 kali, kadang-kadang bulan puasa pergi. Tapi masa itu seronok saya. Memang seronok lah sebab kita buat umrah. Umrah bukan apa, cuma kita tawaf, lepas tu kita melawat makam Rasulullah. Tawaf sa'i. Dan tak ada. Tapi haji kita akan berada di Arafah. Di situlah kita akan melihat bagaimana kecilnya kita, hinanya kita, dan tak ada nilai pun. Semua putih. Beginilah sekarang yang akan dihadapi oleh jemaah-jemaah haji. Mereka yang bakal menunaikan haji nanti. Bila berada di Tanah Suci Mekah, itu memang ramai. Tetapi bila labaik Allahumma labaik, kita memuji. Ya Allah, ya Tuhanku, aku datang padamu, ya Allah. Aku datang dengan membawa segala dosa-dosa yang kulakukan. Aku datang dengan penuh penyesalan, ya Allah. Aku hadir, ya Allah, ya Tuhanku, aku sujud padamu. Aku memuja kebesaranmu, ya Allah. Engkaulah segala-galanya. Engkaulah yang esa, ya Allah. Aku hadir hari ini, ya Allah, menyahut seruanmu. Aku bersyukur padamu, ya Allah, kerana memberi kesempatan kepadaku untuk mendatangi bumi bertuahmu ini. Itu saja yang kita lafazkan, saudara. Nak baca dia punya doa, satu buku, ya Allah. Saya tengok kadang-kadang, yalah, saya masing-masing cara pegangan, cara masing-masing lah, saudara. Dan Saudara Muhammad Azmi Ali, itu keadaannya, Saudara Muhammad Azmi, sebab beliau minta saya mengulas tentang ibadat haji. Sebab dulu saya yakinlah arwah ibu saya, arwah almarhumah nenek saya, arwah bapa saya, mereka mungkin pergi ke Tanah Suci Mekah kalau mereka menaik kapal. Saya ingat arwah bapa saya naik kapal terbang sebenarnya. Ibu saya rasa naik kapal. Nenek saya confirm naik kapal. Masa dah berlalu 30 tahun dulu. Ingat lupa lah, saudara. Dan kalau mereka dalam perjalanan dengan kapal tu, tentulah lain tak ada, saya kapal berjalan bukan laju mana pun, 15 knot, 20 knot, tetapi kesedihan itu memang terasa, saudara. Kepiluan itu terasa. Dan saat itulah kita merasakan bahawa kita kembali padanya. Yang saya betul-betul rasa kecil lah, saudara, bila saat saya berada di bumi Arafah. Masa melontar, ada orang ambil slipper, baling. Itu tak betul, saudara. Kita sebenarnya bila kita melontar itu, niat dalam hati kita, kita melontar segala kejahatan yang kita lakukan. Ni orang cakap, lentar bapak setan. Saya kata, benda mana ada setannya? Kita ambil batu-batu itu, gambarannya seolah-olah kita melontar segala usaha-usaha, dakwah-dakwah yang jahat, saudara, perbuatan-perbuatan yang jahat itu kita lontarkan sejauh mungkin supaya tidak lagi menyerupai kehidupan kita. Itu je sebab memanglah dulu mengikut penceritaannya, ini pun kita tak tengok, saudara. Tak ada penceritaannya, hanya melalui ustaz-ustaz, melalui tulisan buku-buku yang kita baca, bahawa saat baginda Nabi Ibrahim mau melaksanakan perintah Allah, mau menyembelih Nabi Allah Ismail, sebelum datang perintah Allah, tukarkan kepada dengan kibas. Waktu itu setan datang mengganggu. Jadi Nabi Allah Ibrahim ambil batu, baling ke syaitan itu. Itu gambarannya. Apa kesemuanya benar tak benar, wallahu a'lam bissawab. Itu penceritaan. Jadi kita yang melakukan lontaran di di mana tadi saya sebut tadi, Arafah, Muzdalifah, dan kita melontar. Jadi kita lontarkan jauh-jauh.
Saya rasa saudara lepas alhamdulillah lah. Lepas apa ini musim haji, dapat melaksanakan ibadat haji apa semua tu, saya ingat-ingat saya lah, bonda saya tersenyum riang. Sebab dulu saya ni anak nakal saudara. Kalau balik kampung, minat saya lain tak ada saya. Ini saya cakap terserang, saya tak malu nak bercerita pada saudara. Saya minat saya dulu, kalau saya balik kampung, saya suka main mahjong. Sebab kawan-kawan Cina, India duduk kat kampung nelayan, duduk main mahjong. Jadi kali pertama saudara, ini pengalaman saya saudara. Kali pertama kaki saya menjejakkan di hadapan Kaabah, saya melihat tersegamnya bangunan Kaabah saudara. Terasa sebesar-besarnya. Sekarang biasalah. Jadi baru kita terkejut saudara. Saya terperanjat tengok itu. Dan bila saya buat tawaf itu semua, keluarga saya tanya, arwah kakak saya lah bertanya dengan saya, sebab saya juga bawa kakak saya sekali saudara. Jadi bertanya pada saya, apa yang nampak muka kau ni macam susah hati, risau je? Tak ada kak, saya takut ngamaknya waktu saya buat tawaf tu jatuh buah mahjong dalam kepala saya. Itu sebenarnya saudara perasaan kita. Takutlah, kenapa takut buah bacuk? Orang Perak panggil, orang kampung saya panggil buah bacuk. Takut buah bacuk tertimpa kita pula bertimbun-timbun. Ya kak. Itu sebab saya tak malu untuk bercerita pada anda. Hobi saya dulu, kalau balik kampung, duduk berjam-jam. Ya, jumpa kawan. Sebab dia mahjong, dia macam kita main dam lah. Saya tak kerti main dam. Saya tak kerti main chess. Jadi susun mahjong habis. Nak habiskan RM25 dia main pertaruhan saudara, 3 jam belum tahu lagi. Tapi sukalah sambil main tu, bercerita kawan kita. Ialah kawan kita daripada keturunan Cina, keturunan India. Sebab itu saudara, bagi saya warga cinta damai. Tak ada masalah apa-apa pun. Sebab itu saya kata bila saya bercerita tentang musim Tahun Baru Cina, kita makan limau, makan kacang, sambil main mahjong. Datang musim di Pau Bali, kita makan tosai. Tandi datang bawa makan tosai, kita makan tosai. Datang Hari Raya, kita bertukar-tukar kuih-kuih. Itu kampung saya dulu. Saudara. Jadi saudara, Rabuan Pasrat itulah kiasan untuk kita renungkan. Betul saudara, bila kita berada di Tanah Suci Mekah. Jadi pada teman-teman yang akan berangkat ke Tanah Suci Mekah, saya sentiasa mendoakan anda agar selamat dalam perjalanan, mendapat haji yang mabrur. Tapi ingat, bagi saya, ingat bahawa apa yang kita lakukan ini adalah pengabdian kita. Kita mengabdikan diri kita pada Allah SWT. Kita hadir. Kita katakan rumah, bukan rumah Allah pun saudara. Itu orang kata rumah Allah, tapi di situlah tempatnya. Di situlah ada Kaabah. Orang kata rumah Allah, orang kata tanah Allah dan sebagainya. Orang kata tanah haram dan sebagainya. Terpulang pada keyakinan kita. Tapi bagi saya, di situlah perkumpulannya, di mana segala dosa-dosa kita, segala amal ibadat kita akan diangkat terus ke Sidratul Muntaha. Terpulanglah sama ada amalan itu diterima ataupun tidak. Tetapi bila kita lakukan ibadah itu, lakukanlah dengan penuh kehinaan dan kesucian hati. Jangan rasa diri kita besar. Saya sebab itu kawan-kawan bila buat ibadah umrah, datang dengan pakai jam Rolex, saya senang. Saya kata, kau ni nak tunjuk kepada Allah, kau kaya ke? Duduklah di situ sambil. Kalau bulan puasa memang seronok saudara. Saudara Abdullah Majid, pencerahan insya-Allah dari pekan katanya ya. Dan kalau bulan puasa memang seronok saudara. Antara musim yang paling menyeronokkan bagi saya lah pengalaman yang saya lalui bila dapat berbuka puasa di hadapan Masjidil Haram. Betul-betul depan Kaabah saudara, kita buka puasa. Di situ juga kita akan melihat ukhuwah persaudaraan sama insan, sama Islam, sama Muslim kita saudara. Kita duduk menantikan azan. Bila azan kita sebenarnya makan buah tamar saudara, 3 butir buah tamar dan satu kecil gelas air zam-zam, dah rasa kenyang. Kemudian tunggu lagi, kita buat solat maghrib, kita buat solat sunat, lepas tu kita buat solat isyak, lepas tu kita buat solat tarawih. Lepas tarawih baru makan, baru rasa. Tapi di hadapan Kaabah itulah, kalau tengok dulu masa kalau saya pergi dulu, seronok juga tengok roti-roti berterbangan. Sebab dia sama-sama kawan dia orang tu ni daripada Pakistan, daripada Arab, dia nak bagi dia lempar begitu. Orang tu ambil, sambut, makan. Saya kurang saya cuma buka puasa dengan 3 butir tamar dan satu cawan ataupun satu cawan plastik air zam-zam. Itu musim bulan puasa. Dan Arab pula kalau bulan puasa saudara, siang-siang kedai tak buka. Perniagaan kosong, sunyi sepi. Kota Mekah antara jam 11 pagi sampailah jam 4:30 petang atau 5 petang, dia soal sunyi. Tak ada aktiviti. Dia sibuk apabila jam 5:30 atau pukul 6. Tapi dalam musim haji ni saudara, memang sekarang ni
memang tumpuan manusia, jutaan manusia akan berada di hadapan Kaabah dan solat di situ. Dan bila berada di sebagaimana saya katakan tadi, bila berada di bumi Arafah, memanglah terasa hinanya diri kita, saudara. Hina, saudara. Duduk dalam kemah, pakai putih, baca, zikir, ingat kepada Allah SWT. Tengok depan saya tu ada bukit. Dan saya cuba melihat, saudara, bahawa begitulah perjalanan baginda Rasulullah SAW. Dan saya menghayati, saudara, apabila menaiki kenderaan, pergi melakukan ziarah ke Masjidil Nabawi di Madinah. Di situ saya datang keinsapan. Begitulah jauhnya baginda Rasulullah terpaksa berjalan kaki. Waktu dulu bukan ada jalan raya, saudara. Dengan batu-batu kerikil, batu-batu yang ada di padang pasir, saudara, dia berkerikil, bergerigi. Tapi baginda Rasulullah dengan para sahabat melakukan hijrah daripada bumi Mekah ke bumi Madinah. So, jadi keadaan mereka, bayangkanlah, saudara, begitu susahnya baginda Rasulullah SAW mahu mengembangkan syiar Islam. Dan kita sebagai umat Islam ini, terima Islam itu sebagai amalan kita, tapi kita mengamalkan amalan yang salah. Apa amalan yang salah? Kita maki orang, kita tuduh orang tak betul, kita kata orang begitu, kita maki hamun. Ini benda-benda yang tidak digemari oleh Rasulullah. Memanglah Allah SWT memang membenci manusia yang saling memaki hamun. Saudara. Jadi, ikutilah cara Amir Hijaz bercerita yang suka-suka, orang nak dengar. Gitu keadaannya, saudara. Saudara berada Jimmy, bila nak turun di Melaka, insyaAllah. Tapi saya akan berada di Terengganu. InsyaAllah pada 9 hari bulan. Tadi pun dah dapat terima jemputan. InsyaAllah saya akan hadir di sana. Bertemu dengan teman-teman kita di Terengganu. Paling-paling tidak pun mungkin ada kerinduan saya. Saya ada kerinduan nak makan nasi dagang Terengganu. Untuk petang ini, makanlah kuih bahulu yang lepasan hari raya. Pada teman-teman, selamat berehat, beristirahat. Dan kalau ada keluarga kita yang sudah pun bergerak ke Tanah Suci Mekah, saya sebenarnya nak bercerita juga, tapi bila saudara Azmi Ali minta saya mengulas, bercerita tentang perjalanan dulu dan sekarang antara jemaah haji, menunaikan jemaah haji, saya mengikut kehendak teman-teman. Jadi sepengetahuan saya, dulu warga kita menunaikan ibadah haji dengan menaiki kapal. Perjalanan mengambil masa berbulan namanya. Exactly berapa bulan? Wallahualam bisawab, saudara. Tak silap saya dalam 4 bulan lah baru balik nenek wan atau mak saya. Tetapi hari ini perjalanan daripada Kuala Lumpur, KLIA ke Jeddah, saudara, hanya memakan 7 jam 8 jam saja, dekat 9 jam. Sebab dia perjalanan. Sedangkan lebih jauh lagi kalau London 11 jam, saudara. Begitulah keadaannya. Dan cuaca, saudara, saya nak pesan pada teman-teman, bagi tahu pada keluarga, banyakkan minum air. Mineral water ada banyakkan minum air, kerana saya dipahamkan bahawa cuaca di bumi Mekah saat ini dan di negara Arab terlalu panas. Dan yang kita khawatirkan nanti, sebab dia perubahan cuaca dia mendadak. Waktu saya pergi tahun 2011 tu memang panas, saya banyak minum air. Waktu saya nak bergerak, dah habis musim haji, 3 hari ke 4 hari selepas musim haji, tiba-tiba berubah jadi sejuk. Saya tahu bahawa bumi di hadapan Kaabah itu, bila kita solat tu, bila kita sujud tu, saudara, tanah tu, saya lupa nak pakai sarung tangan. Menggigil rasa atas air batu punya sejuknya. Pesanlah pada saudara kita, bersedia dengan banyakkan minum dan juga vitamin C. Saya, kalau ada keluarga, samalah kita berdoa agar mereka sihat walafiat dan mendapat haji yang mabrur. Saya tak tahu dapat haji apa. Haji sangkut agak gamaknya. Sebab banyak fikiran saya. Waktu di Mekah tu bergaduh dengan Tok Arab. Maklum sajalah. Ni something from Kampung Baru Perak sudah datang. Saudara, gitulah keadaannya. InsyaAllah besok kita sambung lagi. Saya ucapkan, ni nak tanya apa yang istimewanya Mekah dan Madinah, Saudara Kamarudin. Di Mekah sebenarnya, saudara, saya lupa saya nak bagi tahu. Di Mekah dia budaya yang agak kasar. Di Mekah ni kasar, saudara. Dia panasnya, orangnya Mekah. Tapi kalau buat amal ibadatnya kata orang 1,200 punya pahalanya. Tetapi di Madinah tenang setenang-tenangnya. Saya bila nak sampai daripada Mekah tu, perjalanan bila saya nampak saja dia punya kubah hijau tu, hati saya bergelodak seronok. Di Madinah tenang. Dan kalau bagi pesan pada saudara, jangan membeli belah di kota Mekah, membeli belahlah di Madinah. Kena ingat, saudara,
Kota Mekah itu desain arkiteknya itu adalah para Quraisy, tetapi designer ataupun arkitek kota Madinah itu Nabi Muhammad SAW. Suasananya tenang dan masyarakatnya saya tak tahulah, tiba-tiba saja. Kalau di Arab sekalipun bila berada di Mekah dia berubah sifat daripada yang kasar. Kalau di Mekah dia langgarnya kita agak-agak. Bila kita solat dan sujud kadang-kadang dia nak lalu dia langkah saya. Jadi saya, Allahyarham teman saya, Allahyarham Kapten Sudirman, saya pergi sekali dengan beliau. Saya terpaksa kawal. Jadi saya pegang payung. Kalau orang nak langkah, saya ketuk kaki orang tu. Gamaknya bila nak melangkah dia kena ketuk kaki gamaknya. Perasaan dia kata, alamak aku kena ketuk orang setan kot. Atau malaikat marah aku nak langkah orang solat. Sebab di Mekah, dia tak peduli. Dia langgar saja. Tapi di Madinah, saudara, tambah-tambah lagi bila saudara dapat solat di Raudah. Raudah tu di antara makam Rasulullah dengan mimbar pertama. Dia ada 2 mimbar dalam tu. Mimbar pertama dengan mimbar kedua. Jadi antara mimbar pertama dengan makam Rasulullah, saudara, di situlah Raudah. Kalaulah saudara dapat solat di Raudah, duduklah di Raudah. Memang saudara lupa segala masalah, relax saja. Sebab baginda Rasulullah menyatakan, kalau kamu mau tahu perasaan, cara ataupun duduk di syurga itu, duduklah di Raudah. Saya Kazman, jangan apa ni kita cerita pasal haji, kita ramai ibadat, jangan maki-maki orang saudara. Dan insya-Allah besok Saudara Muhammad Azmi ingatkan saya, mungkin kita bercerita lagi pengalaman saya waktu mengerjakan ibadat haji tahun 2011, iaitu sudah pun 12 tahun yang lalu. Jumpa lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera.